Hey guys, I just showered and I feel like hopping on this trend that I just recently discovered. So yeah, let's go to the kitchen. Yeah, let's go. Hey guys, welcome to the kitchen. Jadi nak buat ini dalgona coffee ni sungguh mudah saja. Awak perlukan instant coffee. Awak perlukan ini. Awak perlukan sudu. Dan last but not least, awak perlukan susu. Ya, susu. Susu apa je boleh. Susu almond, susu lembu, susu kambing, susu ibu, apa-apa je boleh. Jangan malu-malu ya. So let's go. Hi guys, jadi pertama kita nak letak satu tablespoon of instant coffee. Apa-apa brand boleh, saya tak layan. Jadi ini, nampak tak? Oi, ayo letaklah. Baiklah. Lepas tu kita nak letak satu tablespoon of gula. Jangan letak garam ni, gula. Alamak. Letak je lah. Jadi lepas ni saya nak letak air panas satu tablespoon juga. Ini awak boleh letak beberapa banyak awak nak, tapi tiga bahan ni harus sama jumlahnya. Ya, satu, satu, satu. Faham? Okay, let's go. Wah, cool tak? Cool tak? Eh, baru ni, baru ni. Okay, tunggu jap. Okay dah. Alamak, cuba tubah, tak apa, letak je. Jadi after this, you wanna blend everything. Blend everything, let's blend everything. I got this whisk, just gonna blend everything. Oh my god. Jadi awak nak blend sampai dia berbuih lah, frothy. So warna dia pun emas-emas gitu. Very nice color. Jadi look. Berbuih sungguh. As this. Sikit je. Jadi lepas ni awak nak hidangkan. Macam mana nak hidangkan? Sungguh mudah. Pertama, awak letaklah es batu. Letak beberapa. Tak perlu banyak, tak perlu sedikit. Jangan malu-malu. Sepuas hati awak. Lepas tu kita letak susu. Susu apa je ya. Okey, saya rasa cukup je gitu. Dan Akhirnya kita letak kita punya ini, hasil kerja keras kita. Takut pula. Alamak. Letak je. Takut pula, ya Allah. Letak banyak je, tak pula. Oh my god. Looks very good, yeah. Sangat menakjubkan, ya. Alamak, jatuh. Alamak. Sampai situ je dalgona saya mampu. Maaf, tak boleh sampai full, tapi tak apalah. Kita kerja dengan apa yang kita ada. Saya letak ini metal straw. Ya, yeah, kita save the turtles, ya. Yeah. Dan kita spin. Oh, macam sedap je. Macam sedap je. Alamak. Alamak. Ini hasilnya. Okay. Taste test. Wow. Tak payah pergi ke Starbucks ya. Starbucks who? Coffee bean who? Sedap sungguh. Sedap sekali.
Nak rasa? Aku tak suka kopi. Oh, tak apalah. Nasib saya. Jadi bagaimana rasanya? Sedap. Tak manis, sedap. Sedap? Tak manis? There you go, guys. Mak saya itu, mak saya tu tak suka tau minum kopi. Tapi dengan ini dia suka.